Baik, saudara, sebentar tadi telah masuk waktu isyak bagi Kuala Lumpur dan kawasan yang sewaktu dengannya. Selamat menaikkan solat isyak. Baik, seterusnya, Shopee, platform e-dagang di Asia Tenggara dan Taiwan menyasar nilai barangan kasar GMV-nya tahun ini melebihi rekod tahun lalu pada RM20 bilion. Menurut pengarah urusan serantau Lan Ho, setakat ini 200,000 peniaga termasuk peniaga aktif sambilan, usahawan kecil dan sederhana serta beberapa jenama terkemuka menjual barangan mereka melalui Shopee. The bottom line is we try to encourage everyone to be a seller on Shopee. One of the big push you see Shopee doing for 2018 is to have more and more branded sellers. Beliau ditemui media selepas pengumuman kempen Wang bersama Shopee sempena Tahun Baru China. Melalui kempen ini, Shopee bekerjasama dengan lebih 60 jenama terkemuka termasuk Watson, Nestle, Petronas, Oppo bagi menawarkan potongan harga sehingga 90% bagi pelbagai produk.